Sejahtera Rakyat Malaysia, info hari ini. Sokong Anwar Kerajaan Perpaduan, Wakil Rakyat Bersatu Sabah bakal keluar parti. Kota Kinabalu, desas-desus bertiup semakin kencang mendakwa wakil rakyat daripada Bersatu di negeri ini bakal meninggalkan parti itu dan memilih kalian terus dalam GRS yang menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim serta Kerajaan Perpaduan pimpinannya. Spekulasi itu mula berlegar sejak beberapa hari lalu selepas kedudukan mereka dalam Bersatu mencetuskan persoalan kerana parti berkenaan adalah komponen PN yang menjadi pembangkang pada peringkat persekutuan. Ia berikutan Ketua Menteri Sabah yang juga Ketua Badan Pimpinan Bersatu Sabah dan Pengurusi GRS Datuk Seri Haji Jinor menyatakan sokongan kepada Anwar serta Kerajaan Perpaduan baru-baru ini. Sokongan Haji Ji itu turut disahkan oleh Anwar, malah Wakil GRS daripada Bersatu Sabah Datuk Armizan Muhammad Ali yang juga Ahli Parlimen Papar dilantik sebagai Menteri di Jabatan Menteri dalam Kabinet Kerajaan Perpaduan. Situasi itu menyebabkan kedudukan Wakil Rakyat Bersatu Sabah yang menyokong Anwar dan Kerajaan Perpaduan dilihat janggal kerana pada masa sama mereka juga adalah Wakil Rakyat Bersatu dan PN yang tidak sehaluan dengan Kerajaan Persekutuan. Satu-satunya ruang yang membolehkan mereka menyokong Kerajaan Perpaduan kini ialah dengan menggunakan nama GRS memandangkan Bersatu Sabah merupakan komponen gabungan itu bersama parti lain yaitu STA, PBS, SEPP, dan USNO. Justru menurut sumber, 14 ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bersatu di Sabah termasuk 2 adun dilantik, serta 4 ahli parlimennya perlu meninggalkan parti itu dan menjadi ahli langsung GRS supaya tidak timbul lagi persoalan mengenai kedudukan mereka. GRS yang didaftarkan sebagai sebuah entiti politik baharu di Sabah pada awal tahun ini dikatakan membenarkan keahlian terus selain komponen parti untuk menjadi ahlinya. Selain keahlian terus dalam GRS, spekulasi juga menyatakan Wakil Rakyat Bersatu Sabah berkemungkinan akan menyertai USNO yang diketuai bekas yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Pandikar Amin Mulia atau parti lain yang akan mengambil alih. Sekian info hari ini. Terima kasih.